Assalamualaikum sahabat yang baik. Hari ini saya nak bercakap tentang syukur. Sesuatu yang sering kita ucap tapi sulit untuk kita rasai sebenar-benarnya syukur. Suatu waktu dulu, saya adalah hambanya yang jarang memaknai syukur. Sulit untuk merasa syukur, susah untuk bersyukur. Apa saja yang Allah beri kepada saya seolah serba tidak kena, serba tak cukup. Lalu mungkin kerana itu Allah hadirkan ujian yang berat. Kerana seringkali saja melalui ujian yang hebat dan perit, manusia akan sedar diri dan mulai belajar untuk bersyukur. Maka dari situ saya belajar perlahan demi perlahan bagaimana selepas ujian saya melalui fasa-fasa untuk belajar mensyukuri nikmat. Kerana apa? Sifat kita adalah sifat pelupa, fitrah seorang manusia. Sifat lupa sering wujud, macam rumput yang tumbuh melata, tak perlu dibaja, tak perlu disiram sentiasa. Tetapi sifat berterima kasih ataupun sifat bersyukur itu macam bunga yang perlu dibaja, yang perlu disiram, yang perlu dipupuk supaya mekar dalam jiwa. Sahabat yang baik, bagaimana kita untuk mendidik rasa syukur dalam diri? Pertamanya, kita harus belajar untuk mendidik diri berterima kasih pada orang lain. Kerana apa saja kebaikan yang dibuat oleh orang lain itu adalah digerakkan oleh Allah. Mereka adalah perantara Allah. Jika mampu kita balas segala kebaikan itu, balaslah segera. Jika tidak mampu dibalas, jangan lupa kita menghargai dan kita berterima kasih. Kita juga harus membuang rasa benci. Berterima kasih kepada mereka yang hadir dalam hidup kita dan menguji kesabaran kita. Berterima kasih dengan mereka yang menyakiti kita. Kerana dengan hadirnya mereka, kita belajar untuk sabar dan lebih memahami bahawa kehidupan kita adalah satu kehidupan yang harus mengharapkan kasih sayang dan cinta Allah semata-mata. Jadi buang rasa benci, doakan mereka. InsyaAllah hati kita akan lebih tenang dan bersyukur dengan apa yang ada. Kemudian setiap hari sebelum kita tidur mungkin ambillah sedikit waktu untuk kita menilai apa nikmat-nikmat yang kita peroleh pada hari ini. Begitu banyak nikmat-nikmat kecil yang terkadang kita tidak lihat kerana kita terlalu dikuasai atau memberi fokus kepada nikmat-nikmat yang besar. Apa yang belum kita dapat. Kita ada nikmat sihat yang Allah beri. Kita ada nikmat mendapat makanan yang baik. Kita ada nikmat tempat tinggal. Nikmat memperolehi anak yang sihat, anak yang bijak. Ada keluarga, ada ibu bapa yang masih mendoakan, ada pekerjaan dan ada gaji setiap bulan. Juga jangan kita lupa nikmat semua deria yang telah Allah beri pada kita, yang membolehkan kita rasa makanan, bau dan menikmati segala keindahan dengan panca indera yang kita ada. Sahabat yang baik, kita harus mendidik hati kita dengan sifat qanaah. Harus didik. Belajar merasa cukup dengan apa yang telah Allah kurniakan dalam hidup kita. Merasa cukup bukan bererti kita tidak berusaha, tetapi merasa cukup atas rezeki yang telah kita gigih usahakan sebelumnya. Bandingkan diri kita dengan orang yang serba kekurangan dan berhenti melihat mereka yang serba ada untuk mengelakkan rasa tidak cukup dalam diri. Jika kita sering merasa sedih, merasa rendah diri, merasa terhina melihat kegembiraan, kebahagiaan orang lain di media sosial, berhentilah melihat. Tak perlu melihat jika pandangan itu boleh menyakitkan hati sendiri. Beginilah caranya kita untuk membersihkan hati. Hanya dengan mensyukuri yang sedikit akan mendidik hati kita untuk belajar mensyukuri yang banyak.
Hati kita juga perlu dilatih untuk berzikir kepada Allah tanda berterima kasih, tanda bersyukur dan tanda kita ingat kepada segala kebaikan Allah. Allah itu maha baik. Begitu banyak yang telah Allah berikan pada kita semenjak kita lahir. Begitu banyak yang telah Allah beri berbanding dengan ujian dan masalah yang dihadirkan dalam hidup kita. Kita ada masalah, tapi Allah hadirkan orang-orang yang baik dalam hidup kita untuk membantu menyelesaikan masalah kita. Allah juga beri kita rezeki, mungkin wang ringgit, untuk membantu menyelesaikan masalah yang ada. Mungkin Allah berikan kudrat dan yang sihat serta akal fikiran untuk kita selesaikan masalah. Pendek kata, Allah tidak sewenang-wenangnya hadirkan ujian. Allah tidak meninggalkan kita sendiri lemas dalam ujian. Tetapi Allah hadirkan juga nikmat-nikmat di sebaliknya untuk membantu kita menghadapi ujian itu, melepasi masalah yang ada. Sahabat yang baik, terkadang hati kita sering berbolak-balik. Hari ini kita bersyukur, esok kita merungut dan mengeluh. Kerana itu, kita perlu mendidik hati kita, mendidik diri kita untuk sentiasa memohon kepada Allah agar dianugerahkan hati yang sentiasa mensyukuri nikmat. Sebagaimana doa Nabi Sulaiman yang berbunyi, "Ya Allah, ya Tuhanku, anugerahkanlah aku ilham untuk tetap mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau anugerahkan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku, dan agar aku mengerjakan kebajikan yang Engkau redai, dan masukkanlah aku dalam rahmat-Mu ke dalam golongan hamba-hamba-Mu yang soleh." Berdoalah sahabat, mohon pada Allah agar tetapkan hati kita untuk sentiasa bersyukur. Akhir sekali, jangan lupa untuk melakukan sujud syukur. Kita sering terlupa. Kita sering nak lupa lakukan bila kita telah mendapat suatu berita yang gembira. Kita terlampau gembira, kita lupa sujud syukur. Jangan lupa tentang sujud syukur. Ini salah satu tanda bahawa kita sentiasa ingat kepada Allah di saat susah maupun senang. Satu cerita yang ingin saya kongsikan adalah tentang Nabi Ayub. Bagaimana beliau diberi Allah satu ujian penyakit kulit yang sangat kronik. Kemudian beliau diusir daripada kampung halaman. Kemudian diusir di kampung halaman. Kemudian kematian anak-anaknya. Maka beliau mendapat satu ujian yang bertimpa-timpa. Kemudian isteri beliau menyatakan bahawa mohonlah pada Allah, mohon pada kesembuhan daripada penyakit kulit. Tetapi apa kata Nabi Ayub? Katanya, "Isteriku, berapa lama kita bahagia dan berapa lama aku sakit? Rasanya aku malu untuk meminta dari Allah untuk disembuhkan, padahal kenikmatanku selama ini terlalu banyak daripada sakitku." Lihat bagaimana Nabi Ayub sangat mensyukuri nikmat-nikmat yang telah dirasai. Sanggup beliau merasa sakit yang berpanjangan dan merasa malu untuk berminta lebih-lebihan. Semoga kita mempunyai hati sehebat Nabi Ayub, mensyukuri segala nikmat dan redha dengan segala ujian Allah, dan kita lebih kuat dan sabar dan lebih tenang bila kita hidup dengan rasa yang bersyukur. Terima kasih semua. Assalamualaikum.